Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadina Ashrafil Anbiya wal Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudari, para pendengar, para penonton, bakal pegawai haji yang dari mati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersama-sama di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam tajuk kita ibadah haji. Jadi pada tajuk khas kita pada kali ini ialah adab dan cara-cara mengekalkan haji yang mabrur. Jadi setelah kita bercerita panjang berkaitan dengan uh, amalan-amalan ibadat ibadah haji dan umrah, maka kita memberkongsikan dengan para jemaah sekalian uh, khususnya kalau kita sebelum pergi ziarah Madinah Munawarah dan Mekah Al-Mukarramah kita ada adab-adab dia begitu juga jemaah-jemaah yang sudah mengambil keputusan untuk balik ke tanah air maka perlu juga kita jaga adab-adab selepas menunaikan ibadah haji maka selepas menunaikan haji ketika pulang ke tanah air jemaah haji hendaklah memelihara segala adab musafir seperti mana kita juga mula bermusafir ada adabnya untuk menunaikan ibadah haji. Di samping itu perlulah juga memelihara adab-adab berikut semasa pulang ke tanah air. Sebelum pergi kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikurniakan kita haji yang mabrur. Allahumma arzuqna hajjan mabrura. dan begitulah bila kita sebelum pergi banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semua kita uh, ibadah yang mabrur digunakan dapat ziarah dua tanah haram Allah marzukna ziarata haramain Allah berikan aku rezeki aku untuk ziarah dua tanah haram setelah berjaya sampai ke dua, tanah haram Madinah dan Mekah selesai menunaikan ibadah selesai menunaikan ziarah dan sebagainya maka tibalah masanya kita pulang ke tanah air jadi Saudara-saudara sekian, Uh, semasa kita pulang juga ada ada adabnya iaitu memak memaklumkan waktu kepulangan kepada ahli keluarga uh, untuk disambut kita. Kemudian uh, lakukan solat sunat safar dua rakaat sebelum berangkat. Apabila sampai di rumah tunaikan pula solat sunat mutlak dua rakaat. Berdoa sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat ziarah dua tanah haram dan ibadah haji dan umrah. Kemudian disunatkan membaca doa pulang daripada musafir. Yang ini jemaah-jemaah haji ini setelah sampai ke rumah, bacalah doa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaing qadir. A ibuna ta ibuna abiduna, abiduna sajiduna li rabbina. Hamiduna sadaqallahu wahdah wa nasra abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Maksudnya tidak ada tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Yang Maha Esa tidak ada sekutu baginya baginya segala kekuasaan dan baginya segala pujian dan dia Maha berkuasa di atas setiap sesuatu kami kembali dalam keadaan kami bertaubat kami menyembah dan kami sujud kepadamu ya Allah kami tetap-tetap memujinya Allah telah membenarkan segala janjinya dan telah menolong hamba-hambanya Nabi Muhammad SAW yang telah menghancurkan segala pihak yang bersekutu dengan sendirinya. Kemudian, melainkan Allah yang Maha Esa tiada sekutu baginya. Itulah ucapan bagi jemaah-jemaah uh, yang pulang ke Tanah Air setelah menunaikan ibadah haji dan umrah. Yang seterusnya, yang keempat ialah apabila masuk ke rumah, bacalah doa berikut. Tauban, tauban li Rabbina, auban la yugadiru alina hauban. Iwadu Ahmad. Yang bermaksud kami bertaubat dengan sebenar-benar taubat kepada Tuhan kami. Kami kembali dalam keadaan bertaubat. Taubat yang tidak meninggalkan ke atas kami sebarang dosa. Riwayat Ahmad. Seterusnya yang kelima. Disunatkan bagi orang yang menyambut jemaah. Yang ini para keluarga yang menyambut jemaah yang balik. Berdoa. Qabilallahu hajjaka wa ghafara zambaka wa akhlafa Yang bermaksud Semoga Allah menerima haji kamu, mengampuni dosa-dosa kamu dan menggantikan kembali perjalanan perbelanjaan kamu. Riwayat At-Tabarani ya. Kemudian cara-cara mengekalkan haji yang mabrur. Kemabruran haji adalah nilai haji seorang yang selalu kita pohonkan. Yang selalu dipohonkan oleh orang-orang yang mengiringi perjalanan kita menuju ke Mekah. Ia adalah impian seluruh umat yang menunaikan haji. Setelah kita ceritakan bagaimana cara-cara untuk mendapatkan haji yang mabrur, maka kita balik justru itu wajib dipelihara. Tanda kemaburan haji seorang dapat diukur dengan bertambah kualiti kehidupan beragama dan iltizam dengan amalan-amalan Islam secara berterusan selepas menunaikan fardu haji berbanding dengan sebelumnya. Justru, saudara-saudara sekalian, -saudara jika seorang kembali melakukan dosa selepas menunaikan haji seperti bersifat takbur atau tidak beramal dengan akhlak Islam, ini menunjukkan hajinya tidak mabrur. Perkara yang perlu diberi perhatian untuk mengekalkan kemabruran haji ialah pertama memelihara kemudian akidah. Akidah perlu dipelihara iaitu dengan menghindari perbuatan yang berbentuk syirik, khurafat, berbentuk bida'ah. Ini bersuai dengan intipati laungan talbiah yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala akidah yang benar adalah prasyarat penerimaan suatu amalan di sisi Allah Subhanahu wa taala justru amalan yang bercampur aduk dengan perbuatan syirik khurafat dan bidah ah, boleh membuatkan segala amalan seorang itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala yang kedua jemaah-jemaah sekalian memelihara solat dan solat berjemaah Salat adalah kewajipan utama yang wajib ditunaikan oleh setiap Muslim. Mendirikan salat berarti mendirikan agama dalam kehidupan seorang. Manakala meninggalkannya menunjukkan telah robohnya tiang agama dan iman dalam kehidupan seorang. Salat yang didirikan dengan sempurna luaran dan dalamnya akan membersihkan seorang daripada dosa dan mencegah daripada perbuatan mungkar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa aqimiss salata innas salata tanha 'anil wal munkar." Dalam firman Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 45 yang bermaksud dirikanlah salat dengan tekun. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan yang keji dan mungkar. Salat berjemaah adalah satu fardu kifayah yang wajib dilaksanakan oleh setiap Islam. Salat secara berjemaah lebih afdal daripada 27 kali ganda daripada salat bersendirian. Ia juga adalah benteng bagi diri dan masyarakat dari gangguan dan pengaruh syaitan. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, tidak ada tiga orang yang mendiami sebuah bandar, kampung atau pendalaman yang tidak didirikan solat berjemaah di kalangan mereka, mereka-mereka itu sudah dikuasai oleh syaitan. Oleh itu, mestilah kamu menunaikan solat berjemaah, sesungguhnya serigala akan membaham kambing yang terpisah daripada kumpulannya. Perkara ketiga, memelihara tutur kata dan pandangan. Tutur kata, penglihatan dan pengarahan perlu dipelihara daripada perkara yang diharamkan oleh syarak. Tutur kata dan pandangan mata adalah dua kali dua nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu disyukuri. Maka tutur kata adalah cermin hati. Justru memelihara tutur kata dan pandangan adalah tanda baiknya akhlak seorang. Seorang yang dikurniakan haji mabrur akan nampak tandanya yang pertuturan dan penjagaan pandangannya. Seterusnya yang keempat, iaitu uh, berusaha menjadi teladan yang baik. Bersikap mulia, baik kepada orang lain. Merupakan tuntutan agama. Seorang yang telah bergilir haji, bergelar haji, hajjah, dipandang mulia oleh masyarakat Islam. Seseorang yang telah menyempurnakan rukun Islam yang kelima ini, hendaklah menjadi teladan yang boleh dicontohi masyarakat. Kebaikan dan sikap lohur yang ditunjukkan adalah tanda kasih sayang Allah pada dirinya. Tetapi jika ia bersikap sebaliknya, nama buruk itu akan menjejaskan pandangan masyarakat terhadap keberkesanan ibadah haji itu sendiri. Yang kelima, hendaklah menghindarkan diri daripada sumber pendapatan yang syubah dan haram. Mencari harta yang halal adalah kewajipan setiap Muslim. Jadi, harta yang halal menjamin keberkatan hidup maka adalah sesuatu yang amat jelik dan menjijikkan jika seorang yang telah menunaikan rukun Islam yang kelima iaitu fardu haji terlibat dengan harta-harta yang haram. Dan seterusnya perkara yang keenam yang perlu dipelihara ialah menghindarkan diri daripada kawan yang fasik. Jika seorang jemaah haji di Qutri akan terpengaruh dengan rakan-rakannya yang fasik, adalah lebih baik menjauhi diri daripada mereka. Adalah amat penting untuk memilih rakan-rakan yang beriman dan bertakwa ini bagi menjamin peningkatan uh, takwa yang berterusan dan memelihara maruah agama seorang. seterusnya berusaha menambah ilmu agama seorang yang telah menunaikan haji sering dianggap mahir dalam siruk-biruk agama jadi masyarakat sering menjadikan mereka rujukan dalam memahami hal ehwal agama adalah menjadi kewajipan syarak bagi setiap haji dan hajah mendalami ilmu agama jadi itulah saja perkara-perkara yang berkaitan dengan kita menjaga adab-adab kita setelah kembali daripada menunaikan fardu haji. Mudah-mudahan Allah SWT memberi kita petunjuk hidayah dalam melaksanakan ajaran-ajarannya. Wallahu a'lam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.